hati jadi saksi bersamamu. Namun aku tak sanggup merelakan hancur semua. Namun ku tahu yang kau harus ku lepaskan. Jom sarapan, saya tadi masak bubur. Ya, Jal bubunya. Cuba Izzel letak yang lebih sikit. Mak, mana boleh, Mak? Mak kan sakit bawah pinggang. Ya, Mama faham, Jal. Tapi, tak perlu tahu lah macam mana Mama nak makan. Mama tahu Mama sakit, kan? Jal. Mak, apa Izzel siapkan Mama? Mak dah banyak sakit Izzel selama ayah dah tak ada kat dunia ni. Mama tahu. Tapi Mama, Mama dah last one saya ada. Mama sayang Izzel sangat. Kena sakit bawah pinggang. Macam mana? Sekarang aku tak kerja sini lah. Kerja sini? Ha, untuk bayar bil semua sama ubat dia. Berapa tu? Mahal sini. Kau nak cari duit tak? Kalau kau nak cari duit, kau boleh bilang aku. Aku boleh tolong kau. Tapi ni kerja gelap ni. Eh, tak payah. Aku boleh kerja sini. Betul? Betul. Okay, kalau kau tukar kau punya mindset, kau kasi full kau. Aku kasi nombor aku. Okay. Okay, nah. Simpan nombor aku. Eh, masih duduk. Mama okey? Mama okey, Jal. Tapi kaki kiri Mama ni bengkak sikit. Nak Ijal yang urutkan? Boleh juga, Jal. Sebab sini sakit lah. Kita je nak beli ubat, Mama. Tak payah risaulah, Mak. Nanti saya nanti semua. Kita tak ada duit ke? Ada. Mak, apa Ijaz siapkan Mama? Mak dah banyak sakit Ijaz selama ayah dah tak ada kat dunia ni. Tapi kaki kiri Mama ni bengkak sikit. Jar. Ya, Mak. Kita je nak beli ubat, Mama. Aku tahu ini lebih dari cinta. Apalah kami jika bukan luar biasa. Kau juga yakin ini lebih dari cinta. Dan jika kau sedia, akan aku hadir hanya untukmu. Ya, Bang. Tolak. Your mom is in serious condition. Her kidney is damaged. We need to do an operation on her as soon as possible. You'll be fine, okay? Your mom is in serious condition. Her kidney is damaged. We need to do an operation on her as soon as possible. Hello? What's up? Business. Ni kerja tak main mobile lah. Apa sini?
Oh, okey. Angel buat ni semua untuk Mama. Minta maaf kalau apa-apa jadi nanti. Mr. Faisal, you're under arrest. Turn up. Hanya hadirnya cinta.